Okay, salam dan salam sejahtera dan selamat datang semua ya. Uh, masih lagi uh, untuk kita mengulas ya. Memang dalam dua minggu ini ulasan saya berkisar dengan isu pemilihan parti saya ni. Uh, hebatnya seorang Rafizi ya, sebagai timbalan uh, presiden parti keadilan ni ya. Kalau kita tengok sekarang ini. Uh, Rafizi ya, uh, kalau daripada segi moralnya <laughs> adalah uh, seorang yang uh, kalau kita tengok uh, di peringkat akar umbi uh, semua menyokong kepada beliau lah ya tetapi di peringkat atas, elit-elit politik uh, yang ada dalam parti saya uh, menyokong kepada Nurul Izzah, itu tidak penting pada saya yang penting adalah yang mengangkat kita ni sebagai pemimpin adalah akar umbi. Okey. Itulah hebatnya seorang Rafizi. Jadi kekuatan Rafizi ini ada kepada ahli-ahli parti, ada kepada rakyat yang melihat, ada kepada pengundi atas pagar. Jadi perkara ini sedang mendapat liputan maupun dalam negara dan luar negara. Okey. kalau saya lihat ya, apa yang berlaku sekarang Yang pertama, tajuk saya tadi iaitu Hebatnya Rafizi Ketua semua sokong Nurul Izzah Dan ada Pak Nujum hari ini yang saya tengok Menyatakan parti keadilan ini Akan menang lebih 50 kerusi pada PRU yang ke-16 ini nanti Saya nak pergi kepada isu Ketua-ketua elit-elit yang menyokong kepada Nurul Izzah hari ini. Saya kadang kasihan juga Saya tengok Nurul Izzah sekarang ni Pergi ke atas pentas sendiri-sendiri Mungkin nak menunjukkan uh, Bahawa dia berdiri atas kaki dia lah Tak ada kiri kanan siapa yang nak bersama dengan dia Tapi tak payahlah Saya harap mereka-mereka uh, yang telah pun uh, Menyatakan sokongan kepada Nurul Izzah Terutamanya menteri-menteri dan -menteri, uh, Elit-elit yang ada di atas sana kan Pergi je lah berkempen, pergi je lah membuat ceramah membantu Nur Izzah. Tak payahlah Nur Izzah terkekal dekat sana kan. Jangan-jangan segan. Macam Rafizi. Rafizi pergi berkempen sekarang ni. Kalau kita tengok yang pertama tu, Rafizi buat podcast dia. Dia seorang. Semalam di Negeri Sembilan kita tengok Rafizi, uh, Chang Likang, Nik uh, Nik Nazmi, MB Negeri Sembilan uh, Roziah kan? Siapa lagi boleh sebut ni So mereka-mereka ini Ikut Mereka ke depan saja Tak perlu nak sembunyi-sembunyi bahawa Saya ni ni tak payahlah kan tak payah dah pun uh, sebut bahawa saya menyokong kepada Nur Izzah lepas tu tak nak pula pergi bantu-bantulah kempen kan kita nak tengok kempen macam mana kan jadi itu yang saya nampaklah jadi kalau betul ya, saya kadang heran tau. Sekarang ini uh, menteri-menteri ketua-ketua cabang yang glamour ni lah semua menyatakan sokongan ketua-ketua cabang -ketua dah pun lebih daripada 200 orang. Lebih daripada 200 tau ketua cabang termasuk wanita, termasuk AMK menyokong kepada Nur Izzah tau. Tapi kenapa perlu berkempen bersusah payah? Kalau saya ya, dah selesa tau. Dah selesa, dah menang. Nur Izzah ni dah menang. <laughs> Kenapa nak pergi kempen lagi perhabiskan duit Kan? Eh? Uh, pergi perhabiskan duit. Uh, menyusahkan diri sendiri, dapat penat. <laughs> kan? Itu yang saya nak beritahu lah. Jadi kalau begini, rasanya ketakutan dengan kekuatan Rafizi itu masih menebal lah. Maksudnya Rafizi ni memang ada kekuatan lah kan. Uh, itu yang saya nampak sekarang ni uh, Sehingga kan orang macam saya ni pun Jadi liputan lah sekarang ni Orang pun dah tengok Daniel bercakap aja Ni ada lah ni kan uh, Marah lah orang dengan saya kan Ini Daniel ni totok-totok Rafizi ni kan uh, Lelek, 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 lelek uh, Oh kamu orang boleh aku tak boleh <laughs> Okay Saya yang paling saya tertarik dalam isu ini Adalah apabila ada tukang nujum Saya tak perlu sebut nama nanti bertambah glamour. Saya nak bagi tahu ya. Tukang Nujum menyatakan Nurul Izzah ni nanti boleh membawa kemenangan besar kepada kita apabila berlakunya PRU ke-16. Lebih 50 kerusi, Parti Keadilan akan menang. Hebat. Hebat. Bagus. Tapi saya nak tengok kerusi mana yang kita nak menang ni. <laughs> Jangan kita buat... ...perkiraan kerusi yang kita nak menang ni. PKR ni. 50 kerusi ni dekat mana ni. Bagilah dengan data-data sekali. Macam Rafizi semalam. Uh, statistik. Data. Rafizi keluarkan. Kalau nak cakap... ...PKR boleh menang lima, lebih 50 kerusi, aku boleh. Aku boleh cakap hari ni. Kalau Rafizi jadi uh, timbalan presiden kali ini, Rafizi boleh bawa 150 kerusi. Aku boleh cakap. Cakap ni senang. Data dan fakta. Kerusi mana dia? Kalau saya tengok ahli parlimen yang ada hari ini. 31 kerusi tau ahli parlimen yang ada hari ini. Okey? Saya mulakan sebut nama Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Presiden Parti dan Perdana Menteri yang ada ni. Kita tahu satu kursi. Sekarang ni kursi kedua Rafizi Ramli. Yang kita menang sekarang ni tau. Yang ketiga Amiruddin. Yang keempat Chang Li Kang. Ini ya kursi-kursi yang Rafizi bagi menang tau. Semuanya hampir semua kursi yang ada 31 ni Chang Li Kang, Nik Nazmi, Amiruddin Harun, Fadlina Siddiq, Fahmi Fazil, Dr. Zaliha, Adam Adli, Akmal Nasri, Mustafa Sa'mud, Kak Wan sendiri, William Leong, Li Chang Chung, Zahir Hassan, Saudara Wong Chen, Tan Kang Hing, Syed Ibrahim, Roziah, Mamat Baktia, Arwes Waran, Sim Zisin, Dr. Taufik, Parabak, Karan, Sarabanan, Lamanan, Jimmy, Hasan Karim, On Abu Bakar, Chiu Chong Man. Saya boleh tahu kerusi-kerusi mana yang telah pun men bagi menang. Mungkin Rabanan punya kerusi taklah. Presiden punya mungkin taklah. Tapi Wan Azizah saya tahulah memang Rafizi tolong kat sana juga. Yang lain-lain ni banyak semua Rafizi tolong. So, sekarang ni kita nak menang kat 50 kerusi ni. Uh, mungkin uh, menjadi satu tanda tanya, teka-teki awal lah supaya kita jangan tahu dulu lah kan. Tak apalah. Saya harap lepas ini Pak Nujum ni keluarkan data dan fakta bagaimana kita, percaturan kita untuk dapat 50 kerusi. Okey lah tu. Kalau PKR boleh dapat 50 kerusi. DAP dapat 40 kerusi. Kekalkan 40 kerusi yang ada. So kita ada 90 kerusi. Amanah mungkin boleh 10. 100 kerusi lah. Aduh. Kurang 12. <laughs> kan? So, so kita tengok lah. Cerita. Nujum empat belalang lah. Yang kita nak dengar ni. Isu. Kerusi ni. Yang menyebabkan saya risau. Kalau kalau nak cerita 50 kerusi, tak payah 50 kerusi lah. 40 kerusi pun tekiak-kial kita nak cari. Saya tak tahu. Yakin? Boleh yakin? Syafuddin Nasetion boleh menang dekat kerusi dia? Boleh yakin dulu Izzah boleh menang dekat kerusi dia? Tak tahulah. Mungkin pematang pauh kali ini mungkin dia akan tukar. Uh, dia tak letak Nurul Izzah di sana. Mungkin letak Datuk Anwar Ibrahim kembali ke sana. Kita tak tahu. Uh, mungkin pecaturan mereka kalau mereka ni apa lagi? Apa lagi yang kita nak buat ni? <laughs> yang duduk kerusi-kerusi selesa -kerusi ni tak mau tukar kerusi nanti. <laughs> Mungkin boleh tukar kot, Fahmi. <laughs> dan saya ni orang Sarawak. Kerusi yang perlu kita nak ambil paling banyak adalah kerusi yang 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 kita boleh nampak juga eh kalau kita nak ambil kerusi dekat Sabah dan Sarawak tau. Kat Sarawak sekarang ni kita ada satu ahli parlimen je tau. Tahu tak? Parti Kadilan. Sarawak ni cabang besar. 31 cabang. Kita hanya ada satu ahli parlimen dia. Satu ahli parlimen. YB dia. Nama dia Ciu. Ha, nah, itu je yang kita ada sekarang ni. Ada saat 31 parlimen. So, tak mudah untuk kita nak menguasai... 31 kerusi yang ada di Sarawak tu... Untuk kita menang... DAP... Ada kerusi ke Sarawak... Ha. Saya tak tahu... Dekat mana pecaturan... Yang dikatakan oleh tukang nujum... Untuk kita boleh dapat... Lebih 50 kerusi... Bo boleh lah... Ya? Tapi kena ada data yang tepat lah... Tetapi kalau kita... Kita tak ada perbalahan... Saya harap perbalahan parti ini Dalam pemilihan ini... Uh, Penyokong-penyokong Rafizi ini tidak teguris hati, tidak orang kata sakit hati nanti okeylah ataupun pengundi atas pagar. Kita risau pengundi atas pagar, kita risau pengundi Cina, kita risau pengundi Melayu mengalih sokongan. Mereka lihat kita ini tidak begitu bagus dan akhirnya dalam PH ini pun sekarang ini, dalam PH sekarang ini, siapa dominan? DAP. Bila pengundi-pengundi Cina, pengundi-pengundi kaum lain melihat perkara yang seperti ini dalam parti keadilan ini, mereka tetap sayang kepada PH, tetapi mereka akan alih sokongan kepada parti amanah dan juga parti DMP. Terutamanya kerusi-kerusi campuran kita. Dan kalau kita tidak ada... Uh, Calon di situ, calon di situ di AP mungkin dia akan menang, tapi kalau kita letak calon di kursi campuran, kita kemungkinan besar akan ditolak bukan oleh ni, tetapi pengundi itu yang kita punya ahli kita di sana. Ini penting lah. Ya. Mungkin kita boleh jadi macam parti orang lain yang dulu yang boleh merasuah pengundi. Mungkin kita akan gunakan teori inilah sebab kita dalam kerajaan kan sekarang ni. Mungkin kita nak gunakan teori inilah. Kalau teori nak meyakinkan orang ini, kita perlu ada data yang bagaimana kita nak menarik sokongan mereka. Kalau bagaimana kita melakukan pemilihan parti ini, cara ini, cara pemilihan parti yang ada hari ini, ini yang kita nak gunakan untuk kita nak pergi kepada PRU ke-16, kuyuk. Jawapannya kuyuk. Tahu? Ha. kalau kalau cara cara yang yang ada sekarang ini dalam pemilihan parti ini cara inilah yang kita nak bawa keluar. Ha. Kau kau faham tak apa maksud saya? Ha. bagaimana kita semua berarah arah menyokong kepada Nur Izzah. So, so kalau itulah cara kita, uh, bolehlah kita dah ikut cara parti lain lah. Uh, dulu uh, waktu kita berkempen ya, eh, uh, sedap kita cakap uh, dekat orang kan, uh, sokong parti kami ni. Kalau ada mereka datang bagi duit, kita ambil tapi undi parti kita kan. Uh, sekali dalam parti kan, ambil duit <laughs> ikut tunjuk lah. <laughs> umpamanya tu lah. Okey, itu saya tak nak ulah panjang-panjang kepada orang faham sendiri. Eh, tapi saya nak kembali kepada isu Rafizi pula. Hebat tu Rafizi sekarang ni. Cuma pengundi-pengundi yang lepas, penyokong-penyokong yang lepas yang ada keahlian parti tak dapat nak mengundi lah. Sebab hanya AJK-AJK dan cabang-cabang yang menang yang EJK EJK cabang yang menang dan perwakilan perwakilan yang boleh mengundi. So agak sukar lah kali ini Rafizi menang di atas kertas sebab mereka pun dah umum sendiri. Kita tengok sekesi kesi yang dah menyokong kepada Nurul Izzah dah betul-betul banyak 200 200 lebih tahu. Ah ha, dah 200 cabang 222 cabang ada yang cabang yang mati ya lah, macam di Sarawak ada cabang yang kena hole macam Julau so tinggal lebih kurang lagi kalau dah 200 lebih parlimen ada 222 cabang kami ni cabang PKR ni ada 222 tau di seluruh parlimen kita ada so apa yang tinggal untuk revisi? dekat situ aja bulat-bulat Nur Izzah dah ada 600 undi Ketua lah, ini ketua ya. Saya nak cerita ketua. Ketua cabang, ketua wanita, MK kan. Dekat situ je ya, dah bulat-bulat Rafizi dah ada. Enam uh, ratus lebih, hampir uh, dulu Izzah dah ada hampir tujuh ratus undi. Ketua saja. Jangan cerita menteri, jangan cerita mereka-mereka uh, yang ada di uh, kerajaan yang ada hari ini lah. Itu dah kita nampak. Tapi, tak apa. Dan Orang-orang yang bersama dengan Rafizi sekarang ini Semua kalah uh, Contohnya Siapa? Nik Nazmi, kalah Akmal Nasih, kalah <laughs> so, so, Tapi Apa yang menariknya Kita lihat Nurul Izzah terpaksa berkempen keras Hari ini saya tengok dia turun ke Sabah pula Kan. Sebelum ini bila saya kata uh, penyokong Rafizi kebanyakannya sudah diikat kaki, diikat tangan, dizip mulut. Mereka marah. Mereka marah dengan kenyataan saya tu. Mana ada kami ikat kaki ikat mulut Mana tak saya, saya cakap ikat kaki ikat mulut. Okey, yang pertama. Kenapa saya kata ikat kaki? Tak boleh mengundi. Penyokong tak boleh mengundi perwakilan dan ni je. Okey. Itu satu hal. Banyak orang orang kampung pendalaman-pendalaman tak tahu benda ni. Banyak orang-orang dekat ni kan dekat seluruh Malaysia ni ahli PKR banyak tak tahu perkara ni terjadi tau. Mereka tak tahu yang akan macam ni berlakunya. Banyak tak tahu. Okey, itu yang pertama. Kenapa saya kata ikat kaki, ikat tangan? Kan? Memang kena ikat kaki, ikat tangan dah sekarang ni. Sebab tak boleh dah. Kamu orang yang ramai-ramai bersuara dekat saya sini hanya boleh berdoa, boleh berharap tetapi kamu dah tak boleh mengundi. Tahu? Ha. Tu poin dia. Yang pertama tadi. Poin yang kedua, kamu orang tengok media hari ni keluar. Tiap-tiap hari media keluar, adalah geng-geng menteri yang menyokong Nurul Izzah... menteri. Ketua penerangan Parti Keadilan Rakyat, ketua penerangan 1. Patutnya dia tak be, tak boleh ber, menggunakan penerangan pusat sebagai jawatan penerangan tau mengeluarkan kenyataan politik dalam parti yang mana kita sedang bertanding. Fahmi sebagai menteri komunikasi. Patutnya dia pun tak gunakan itu jawatan dia menteri komunikasi keluar kenyataan media. Dan apa yang kita mampu buat? sebagai ahli. Saya tak apa, saya saya boleh bersuara ni kerana saya ada media saya sendiri. Saya ada ni lah YouTube, TikTok, Facebook. Boleh lah. So itu saja yang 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 itu bukan kekuatannya. Nah, tapi mereka sekarang ini ada kekuatan yang sangat-sangat besar. Tapi kenapa perlu berkempen mati-matian? Saya pun tak tahu tahu. Sebab itu ramai ahli di bawah melihat bahawa ini ada satu hal yang ataupun satu strategi yang dilihat oleh Akar Umbi sebagai jalan untuk nak menjatuhkan Rafizi Lamli secara halus iaitu secara demokrasi seperti mana saya ulas siang tadi. Sinilah. So, Sebab itu kalau penyokong Rafizi marah termasuk presiden tidak ada hak kamu nak marah mereka kalau ahli di bawah yang menyokong Rafizi mengamuk tak ada hak kamu orang nak marah dia sebab mereka adalah penyokong tahu dan kalau hari ini Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai presiden nak marah kepada ahli sebab tidak menjaga tata tertib pun tak ada hak. Geng-geng Nurul Izzah pun nak cakap. Tak ada hak untuk mereka nak marah kepada penyokong ataupun kepada ahli-ahli yang berlebih-lebihan untuk nak membuat apa yang mereka suka kerana perkara yang seperti ini. Sebab apa? Sebab apa saya kata macam ni? Sebab kita dah pernah melakukan hal yang sama untuk presiden parti. Akar umbi PKR sanggup berguling-guling atas jalan raya. Tidak dengar arahan polis. Tidak dengar arahan kerajaan. Untuk mempertahankan Anu Ibrahim. Hari ini benda yang sama berlaku. Mereka nak pertahankan Rafizi. Nasib baik penyokong Rafizi ini masih bagus. Hanya menghentam kamu dekat media sosial. Hanya memaki hamun kamu dekat media sosial. Kamu pun dah cakap, oh ini koyak, oh ini pemilihan parti. Oh ini macam ni, macam ni. Namanya penyokong. Dulu penyokongan oleh Ibrahim berguling antara jalan raya. Ni Khairul Hamdan ni kata, peluru free untuk pembangkang. Peluru saya kecil ni je, peluru kapur. Saya menegur apa yang berlaku dalam parti. Tapi peluru yang paling besar saya nak bagi tahu dekat Khairul Hamdan bukan dari saya. Peluru yang paling besar adalah daripada kalangan-kalangan menteri dalam kerajaan hari ini daripada parti saya sendiri mengeluarkan kenyataan media dekat media. Kau tengok, kamu Hamdan boleh pergi tengok ni yang yang dok Jakarta ni. Ah, Ada kami-kami ini keluar kenyataan media? Ya, tak ada. Sebab kita ni siapa? Jadi itu itu dia sekarang ini. Jadi saya tengok perkara ini yang mana Tiap tiap hari mereka buat frobok. Mereka yang frobok Rafizi tahu. Mereka yang frobok penyokong Rafizi tahu. Keluar kenyataan media panas mereka melalui media masa. Mengamuklah penyokong penyokong Rafizi ni dengar. Contoh hari ini Wahyu yang keluar. Tukang nujum yang yang keluar. Yang dok menyatakan bahawa oh uh, Nurul Izzah boleh bawa kemenangan 50 kerusi ke atas. Kita ni kita ni bukan bodoh tau. Penyokong Ahli PKR ni bukan bodoh tau. Mereka macam saya bertanya. Kepala bapak dia, dia kata. Penyokong kat bawah tu akan bercakap macam tu, macam sanusi. Kepala bapak engkau lah, dia kata. Itu orang dekat bawah tau. Dia kata, kat mana kau dapat data ni 50 ni? Itu kata orang. Dan mereka kata, kami ni bukan bodoh. Ahli PKR dekat bawah ni bukan bodoh tau. Bukan macam walaon. Jangan ingat hari ini Pati Kak Dailah duduk dalam kerajaan dan kamu sewenang-wenangnya cuba buat kerja-kerja macam ni. Kamu ingat kamu boleh beli pengundi. Kamu ingat kamu boleh sogok pengundi. Kamu ingat kamu boleh mengambil hati pengundi dengan begitu mudah. Pengundi dengan ahli yang ada yang nak menyokong kamu hari ini tidak sama dengan underground ni nanti. Dalam perniagaan raya tu underground tu penting. Parti ni yang nak berebut jawatan parti ni dah tak penting. Tadi saya pun dah tengok satu video. Saya cakap dengan kawan saya kalau saya buat ni video. Mau kena pecat Ada satu video dah pun keluar dekat TikTok. Menarik. Banyak view. Macam cerita Najib. Saya boleh gaitkan macam cerita Najib lah. Saya nak cerita Najib lah. Dulu kita Najib, kita kata cerita apa? Najib tu, dia Menteri Keuangan berkenaan dengan isu 1 mdb Cerita Mat Sabu lah ni. Najib Perdana Menteri, Najib Menteri Keuangan, yang mana 1MDB minta lulus Menteri Keuangan, Keuangan pergi minta nasihat dengan ni, ni. Tadi berlaku video yang sama kepada Presiden, kepada Nurul Izzah, kepada Datuk Sri Wan Aziz. Sedang trending sekarang dekat TikTok. Benda ni kita perlu teliti. Jadi jangan jangan kata saya lah. Saya membebel tiap-tiap hari dengan cara saya je lah. Sebab so, benda yang saya nampak, benda ni saya nak buka. Buka minda. Penyokong-penyokong. Ahli-ahli kita di bawah. Supaya faham ni. Itu saja. Tak lebih daripada itu. Saya tetap saya. Orang lain pun tetap orang lain. Kamu pun tetap kamu. Tapi, kamu ada jiwa kamu. Dan kamu sayang kepada parti. Kamu sayang kepada Rafizi Lamli. Kamu sayang kepada apa yang Rafizi Lamli dah buat untuk parti. Kamu sayang kepada pengobranan yang begitu lama. Yang Rafizi Lamli buat. Yang mana tadi saya tengok komen. Yang komen dalam saya punya media sosial YouTube ini. Saya tertarik. Dia cakap macam ni. Rafizi Lamli ni umpama... ...peneroka Felda, dia kata. Saya baca lah. Terima kasih kerana memberi idea-idea yang bagus kepada saya. Komen anda semua saya baca. Dia cakap apa? Rafizi Lamli ni... ...umpama seorang peneroka Felda. Dia terokai tanah itu... ...lepas itu dia buat tanam sawit. Apabila sawit itu dah berbuah... Datang ramai-ramai mengaku bahawa dia lah punya sawit. Dia nak ambil itu sawit. Dia yang jual hasil sawit. Lelah Rafizi Ramli tak dapat apa. Yang Rafizi Ramli dapat penat lelah. So, itulah dia. Okay? So, saya pun tak nak komen lama-lama. Tapi kawan-kawan fikir ya. Tolong juga fikirkan dan komen dekat bawah ni. 50 kerusi yang kita nak menang ni dekat mana kita nak menang? <laughs> ha, kan? Banyak kerusi yang kita nak dapat ni nanti. Saya bersyukur lah kalau kita dapat 50 kerusi PRU ke 16 ni nanti. Oleh kekal lagi Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Tapi kalau kita dapat 20 kerusi, 15 kerusi, lepas tu kita nak berebut jawatan sebagai Perdana Menteri dan DAP dapat 55 kerusi, ataupun 45 kerusi, tiba-tiba amanah melonjak kerusi dia. Uh, amanah boleh dapat 30 kerusi. Amanah dapat 30 kerusi, parti keadilan dapat 15 ataupun 20 kerusi. Saya tinggal nak ketawa je lah. Macam uh, uh, mana? So itu je lah. Okay? Sekian terima kasih. Assalamualaikum. Pikir-pikirkan. Thank you.